Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Utusan Malaysia. Keluarkan kenyataan isu Hakim Mahkamah Rayuan. Putrajaya, Persatuan Sahabat Ulul Amri Malaysia, PSUM mendesak SPRM mengeluarkan kenyataan rasmi berhubung isu melibatkan Hakim Mahkamah Rayuan Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali susulan dakwaan yang dibuat sebuah portal. Presiden PSUM Syed Muhammad Imran SN Syed Abdul Aziz berkata, sekiranya perkara tersebut benar, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berhak dibicarakan semula oleh hakim lain, manakala segala hukuman dijatuhkan dimasukkan karena konflik kepentingan. Kami bukan menyatakan Muhammad Nazlan bersalah, tidak. Kami mohon SPRM segera siasat adakah beliau terlibat secara langsung dalam SRC dan 1MDB. Maka kes Najib harus berpatah balik ke Mahkamah Tinggi dan seluruh hukuman terhadapnya dibatalkan dan beliau harus dibicara semula, katanya selepas membuat laporan ke SPRM di sini.